Hai YouTube, kita berjumpa kembali. Saya Sean daripada Blaster Mania. Alright, seperti apa yang anda lihat hari ni fresh kan? Baju baru lah. Ini version keempat lah. Tapi ini bukan yang final lah. Dah edit sikit bagi logo ni kecil sikit. Bahagian ni kecil sikit. Adalah sedikit perubahan. So, anda yang dah order dengan kami tu stay tune sajalah. Akan dapat tak lama lagi. Stay tune. Dan hari ini kita ada unboxing lagi. Dan unboxing ni apa? Barang yang consider rare lah. Memang dah rare lah sekarang. Walaupun barang biasa pun dah rare kan. Sebab China dah nak masuk campur. Dah nak ban semua tu kan. Apapun, sebelum dia betul-betul dah ban, kita dah betul-betul tak dapat barang. Kita teruskan unbox kita. Apa yang ada pada hari ini? Jeng, jeng, jeng. Okay. So, ini brand daripada Fighting Bro lah, FB, Fighting Bro. Kalau anda yang biasa modify ataupun apa, modified punya kaki, tahulah Fighting Bro ni memang biasa. Dia mengeluarkan part-part yang berkualiti, yang memang high-end sikit punya part lah untuk modify, untuk upgrade. So, kali ini dia mengeluarkan Glock dia sendiri, iaitu Glock 18C. Okay, kalau ditulis di sini, tengok third generation pistol. High quality for customer, high performance, accuracy and recoil action. Okay, tengok-tengok sikit dia punya. Ha, ni gas blowback. Lepas tu dia ada suruh hanya boleh pakai 134A. Only for adult 18 tahun ke atas. Kalau anda berumur 18 tahun ke bawah, beredar sekarang. Ciao, ciao. Ciao, ciao. Ciao ah. Ciao, okay? Alright, tepi dia macam ni, bawah dia macam ni, selective firing mode. Yang ini dia ada full auto. Yang panggil 18C tu dia ada semi dengan ada full auto. Nanti saya tunjuk full auto macam mana. Sekarang kita buka, kita tengok. Dia ada lapisan ni. Okay, lepas tu ada user menu. Seperti biasa, user menu dia pakai warna biru ini. Sliding dia nylon. Yang sekarang ada kat sini, sliding dia besi punya. Alright, kita tengok. Dia kata pakai gel bow. Ini bukan BB gun. Ini adalah gel blaster. Okay? Kepada anda yang baru saja mengikuti channel kami, tekan sekarang. Tekan button subscribe dan tekan butang loceng. Ting-ting. Tekan. Okay? Cuma boleh menggunakan gel bow 7.0 ke 7.2 mm. Alright, dia suruh anda rendam gel bow 2 jam sahaja. Okay. Lepas tu hanya boleh gunakan gas R134A. So R134A macam ni ya. R134A ya. Okay. Lepas tu kita tengok dia ada ajar apa lagi. Dia ajar komponen dia. Dia tunjuklah komponen dia. Dia tunjuk macam mana nak release mag. Macam mana nak masukkan gel bow dan masa mana nak bukakan plate bawah tu lah. Sebab kalau anda nak isi gas, kena buka base plate bawah. Okay, macam mana nak tarik, macam mana nak buka slide. Itulah. Okay, menu lah. User menu satu. Lepas tu ada cermin mata yang consider cantik lah ni. Cermin mata keselamatan, barang penting lah. Sentiasa kena pakai, tak kisahlah anda di mana-mana. Kalau anda main saja gel blaster, kena pakai. Alright, lepas tu ada ni. Ada tulisan Glock. Ni dia gel bow dalam ni satu pack. Dan akhir sekali kita punya hero lah. Sebelum tu saya tunjuk kotak dia macam ni. Okay. Hero kita. Wah. Walaupun dia tak adalah seberat sangat, tetapi memang tak ringan lah juga. Bahagian slide ni besi lah. Ini besi lah. Tengok. Color dia. Inner dia warna biru. Okay.
Memang cantik. Dia tulis made in Austria. Di sinilah ada selector di sini, nampak selector. Kalau sekarang macam ni dia semi. Kalau tolak ke bawah dia auto. Nanti saya tunjuk. Alright. So saya tukar angle sikit. Kita lihat secara lebih detail lah. Okay. Okay, so kita dah tukar angle dan sekarang gini dia. Daripada FB ya. FB selalu kata Facebook kan. Daripada Fighting Bro. Okay. G18C. So ini Mac dia. Kalau nak lihat. Ni Mac dia. Dia adalah detail-detail sikit. Ni ada logo Glock. Ada tulis Austria. Bawah ni ada logo Glock. Ada 3206. Entah apa pin code tu. So kalau nak masukkan jailbone memang seperti biasa. Masukkan di sini. Ada spring tolak atas ya. Alright. Dan bawah base plate ni boleh buka lah. Kalau tekan ni, bagi masuk, keluarkan yang ni untuk masukkan gas. Alright, so kita lihat pula yang ni. Detail. Ada logo Glock kat sini. Lepas tu 9-19. Austria 18C. Ada logo Glock. Bawah ni ada dia punya series number. Sebelah sini, dia ada made in Austria. Glock. Ada ESR315. Di sini pun ada tulisan. Ada carving-carving sikit kat sini. Dan bahagian atas macam ni. Ni ada marking. Di sini pun ada. Dan ni slide ni besi ya. Ini memang kepingan besi ya. Dia tak boleh nak sangkut lah sebab tak ada mag ya. Nampak tak? Tengok di sini colour dia. Cantik. Inner dia memang daripada besi lah. Saya try masukkan ni. Inner dia, warna biru. Inner daripada aluminium. Yang ni outer pun daripada besi, nampak? Okay. Ni saya dah masukkan gasket, cuba kita dengar. Di sini, selector, ini yang penting ni, yang bezakan Glock biasa. Kalau macam ni atas ni, dia semi. Kalau turun kat bawah, dia auto. Sebelum kita mulakan, jom kita try lah, kita dengar. Okay, ini yang semi ya. Kita pegang yang ni untuk bagi dia boleh terus shoot. Auto ha, ni tolak auto ah. Tengok-tengok tangan saya bergegar macam mana. Habis gas. Okey, boleh lah tembak dalam 3 ke 4 burst lah. Tapi ni gas saya masuk sikit je tadi. Kalau masukkan banyak, lagi banyak. Alright, sebelum kita habis nak buat testing untuk FPS, kita ukur-ukur sikit lah dia punya berat. Ok, mulakan dengan max saja. Max saja 269 gram. Nampak? 269 gram. Kalau tanpa max, jatuh. Sorry. Tanpa max, 356 lah. 356. Kalau masuk semua sekali, dapat 625 gram. Alright. So, ini dia. Perasaan di tangan memang best. Sebab dia bahagian atas ni besi kot. Dia punya... dia punya bunyi. Nampak? Wuih. Nampak? Dia punya marking point. Okay. So, memang cantik lah. Ni depan ni. Nampak tak? Okay. So, kita buat close up sikit. Selepas close up, kita pergi kepada FPS testing lah. Okay, so kita dah sampai. Sekarang kita nak buat FPS testing ya. So ini saya dah masukkan jailbone. Kalau anda boleh nampak, ni memang jailbone lah. 7-8mm dan disebabkan ini ada GBB. So kita menggunakan jailbone mat lah. Jenis mat yang bukan Meteor lah. Meteor tu milky saja. Alright, so ini dia G18 kita. Okay, so kita panggil Chrono. Mr. Chrono, so ini adalah Chrono baru. Kalau anda boleh nampak, ini adalah AC6000BT ya.
dengan ada Bluetooth kat sini. Sebab yang sebelum tu dia ada masalah sikit. Alright, jom kita mulakan. Sekarang kosong. Oh, sorry, saya dah set auto. Sorry ya. So, sekali lagi. Tak keluar pula. Sekejap, sekejap. Okay, kita buat balik ya. Okay, sekarang kosong. Ini semi. Okay, out. Alright, so kita dah balik ke sini. Tadi anda dah lihat kan FPS dia. So, macam feeding ada sikit problem. So, maybe kena adjust ataupun tune sikit. Apapun, dia memang best lah. Dan tadi lupa nak beritahu, sebenarnya dia datang sekali dengan Mac lah, satu Mac saja. Dan kalau dah G18C kan, biasa dia sebab ada burst mode, dia ada auto lah. So, biasanya kena ada Mac yang panjang. So, ini daripada Fighting Pro juga. Saya tunjukkan Mac yang panjang lah. Ini kena beli asing. Okay. Mac panjang dia macam ni. Okay. Dia memang, ini yang pendek lah. Ini yang panjang. Nampak tak? Anda suka yang panjang-panjang kan? Kerah-kerah kan panjang-panjang kan? Alright. So, saya bagi anda lihat kalau dah masuk Mac panjang, macam ni rupa dia. Hebat tak? Macam ni rupa dia. Okay. Dan Mac panjang ni berat dia berapa lah? Saya try. Okay. Jumlah Mac panjang berat dia 247 gram. 247 gram. So kalau Mac panjang dia macam ni lah. Kalau dengan Mac panjang, artinya anda boleh tembak lebih banyak jawbor. Dan juga anda boleh perlu masukkan lebih banyak gas lah dalam ni. Okey, sekali lagi kalau anda baru saja mengikuti channel kami dan minat kepada apa yang kami buat, so pastikan anda tekan button subscribe di bawah dengan button loceng di sebelahnya supaya anda tidak ketinggalan mana-mana upload ataupun update daripada kami ya. Dan kalau anda nak dapatkan info lebih lanjut untuk model FBG18C ni, bolehlah tanya-tanya kepada Sean ya. Dan disebabkan sekarang China dah ada isu sikit, so memang tak mudah nak dapat yang ni. Okey, apapun kita jumpa lagi pada video akan datang kalau ada, dan kalau tak ada kita anggaplah ini adalah video yang terakhir ya. Alright, saya Sean daripada Plastermania. Kita jumpa lagi selepas ini. Bye bye.